koyak je. Kalah mesin ke? Weh, kau ingat kau main mesin? Apa kau ni? Bukan ayah main ke? Cantik sikit. Aku tak main lah judi-judi tu. Habis? Tu handphone tu? Oh, yang ni main sahaja. Alah, dia bukannya betul pun. Memanglah sahaja. Tapi dia macam betul. Judi dia tak baik ya. Habis kau tu? Ini Mobile Legend je. Bukan judi. Sama lah tu. Melalaikan juga. Pencuri! Hei! Mana kau nak lari, ha? Ha. Mencuri, ha? Ha, sini kau. Ha, siapa bapak kau? Ha. Assalamualaikum. Assalam. Hey, apa ni? Sorry ya. Pak cik cuci ketek tadi ah. Ada apa ah? Ni anak pak cik ke? Dia ni curi keranci anak saya ni. Ni. Ha, betul tu. Betul kamu curi ni Ali? Ha? Betul ya. Sini. Kau nak siapa? Eh. Anak pak cik lah tu. Anak aku. Sini. Oh, ajar kau, ha? Ayah tak pernah ajar kau curi. Kenapa kau degil sangat? Ayah tak nak ajar. Ha? Pak cik jangan buat macam tu, pak cik. Pak cik. Tak elok pukul. Tak elok pukul. Ya Allah, pakcik. Anak pakcik tu. Last, pasu, pakcik. Pasu. Allahuakbar. Ya Allah, pakcik. Saya tak pernah ajar dia curi. Dulu masa baby mana dia pernah mencuri? Kenapa dia curi kancis? Kenapa dia tak jual kancis je? Betul. Kalau dia jual kancis, mesti dia dah kaya. Tapi saya ada lagi satu cara untuk dapat duit. Apa tu? Oh my god. Kena masak. Cuci. Masih lagi menganggur? Perlukan extra income? Janda pendapatan bersama Crunchies. Sertai kami sekarang di Facebook dan Instagram.